kata ni boleh bawa kepada kefakiran. Jangan kita nak khianat. Ya? Baik, dia kata apa? Sambung lagi dalam kitab kita ni. Dia kata apa? Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Di dalam surah At-Tarabun. Ayat yang ke-9. Yawma yajma'ukum liyawmil zalika yawmut takhabun. Dia kata apa? Tarabun. Tak kalau Allah mengumpul kalian pada hari pertemuan hari kiamat. Itulah hari kerugian hari berpedaya sebab itu dalam al-Quran disebut wamal hayatud dunya illa mataul wurud kehidupan atas dunia suatu yang memperdayakan memang ya suatu yang memperdayakan baik dia kata apa sabda nabi sallallahu alaihi wasallam ni bahaya tangguh ketaatan ni bahaya dia kata apa laisa yatahassaru ahlul jannah ahli syurga tidak akan merasa menyesal regret no regret ahli syurga ni ahli jannah illa except that ala sa'atin marrat bihim la yadhakkuru yadhakkurullahu fiha ahli syurga ni kata nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak ada saat pun dia dia rasa menyesal ada dah masuk juga tapi ada juga illa kecuali melainkan terhadap masa-masa yang berlalu yang padanya mereka tiada menyebut nama Allah ahli syurga pun rasa menyesal sebab ada masa dia tak ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak? Dan ya? sebab itu Allah yarham tu kenali yang disebut dalam kuliah subuh semalam, kan? Ya? Ulama Nusantara. Nah, uh, apa Syekh Idris Al-Marbawi daripada Lubuk Merbau sana. Pengarang kitab Bahrul Mazi 23 jilid yang kita duk belajar tu. Sanggup tinggal kampung dia tu pergi belajar dekat Kubang Kerian. Daripada lubuk merobah ikut gerik ke ikut mana tak tahulah. Kan? Oh, berjalan kaki ke apa tiga hari dua malam. Baru sampai tu kat sana. Jadi untuk kenali amalan dia antaranya. Bergerak saja dia daripada rumah keluar. Al-Ikhlas. Surah Al-Ikhlas tak tinggal langsung. Bukan banyak tangan oh, pun. Kan? Sambil-sambil nak datang ke surau. Nah, ketua bila kita sambil-sambil nak datang nak buka pagar. Oh, kalau Allah berapa kali dapat tu daripada rumah ke sini. Kan? Kat rumah kita ke surau berapa je jarak dia? Cuba Google. 126, 126 meter. Kalau apa ni Usain buat, <tid> nah, <tid> buat 9.53 saat. Kalau Usain Bolt buat dah daripada surau ke rumah 126 meter je tanya bah. Jangan dibah lagi lah ada kuda tunggangan kan? Ha, lagi senang. Ha nah, nak baik. Dia kata apa lagi? Yang padanya mereka tiada menyebut nama Allah. Sebab tu orang putih kadang-kadang dia buat peribahasa tak dipakai sangat. Let's be gone, be by gone. Yang lepas tu lepas, fikir yang akan datang. Eh. Kan? <laughs> dia kena, Hasibu anfusakum qabla antu hasabu. Wazinu a'malakum qabla antu zanu. Kena muhasabah apa yang berlaku ni untuk kita upgrade dalam keadaan bekalan yang kita nak bawa berjumpa Allah SWT. Dia kata apa? Oleh sebab itu setelah mereka ahli syurga tadi melihat kerugian darjat dan kenikmatan disebabkan oleh lalai pada masa lapang atas dunia yang terluput tanpa amal soleh. Ada amal soleh. Sedangkan Allah sebut Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul <tutuk> firdausi nuzula qalidina fiha la yabghuna anha wala Kullau kana al-bahru midadan li rabbi lana fidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada. Nah, dia kata sungguhnya orang yang beriman dan beramal soleh tempat dia syurga firdaus qalidina fiha la yabghuna an ahi wala. Tak nak pindah dah. Kan? Hmm. Ha, ah duduk situ tak nak pindah dah. Macam kita lah mudah-mudahan duduk kat, dekat dengan apa Korea Al-Ikhwan ni tak nak pindah dah sebab apa? Akhirat pun meninggal kat kan? Lah. dunia pun dekat semua ada dekat tak ada masalah jadi dia kata apa ada pun orang yang menghabiskan masa sehat di atas dunia sehat kita eh kalau Allah bagi sikit je Allah uji sikit je kan? batuk-batuk Allah uji batuk Allah sakitnya kan batuk nah, batuk sikit je batuk dah, dari segi Allah tarik sikit saja nikmat sehat dah susah dah kita dan juga masa lapang dengan mengerjakan berbagai mausiat, mausi terhadap Allah Subhanahu Wa Taala menimbulkan kemurkaan, maka ia bukan lagi terpedaya, malah rugi dan juga la'anahumullah, dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba saudara-saudara dan saya yang berbicara renungkan, fikir elok-elok dalam keadaan Allah bagi nikmat kat kita. Kita di Korea ni nikmat sungguh, kan? makam pun nikmat, masa PKB lagi sedap. Hmm. Masa PKB ni dah anak-anak order online kan. Udang daripada apa tu? Kuala Selangor tu. Allah sedap kan. Belum PKB tak dapat benda-benda kan. Dia kata apa? Firman Allah dalam surah An-Nisa ayat yang ke-95. Kalau Allah Taala dia kata apa? Wa faddalallahu mujahidin 'alal qa'idin na'ajran -na 'azima. Allah mengutamakan orang yang berjuang ke atas orang-orang yang duduk dengan beri pahala yang berlipat ganda. Fisabilillah. Kita datang melakonkan azan nah, dengan sebab kita. Nabi kata kun muazzin mujtamaa. Ah. Nabi kata Salatahum... tahum. Jadilah orang yang melakonkan azan, orang datang sini berkumpul untuk menunaikan kefarduan Salat lima waktu. Kita fisabilillah. Ingat senang ke tiap-tiap waktu on time. Nah, bunyi je kat telefon tak pernah miss kita setkan tiap-tiap waktu solat. Bunyi je telefon tak nami kat surah kita. Cuba kita tengok pagi tadi subuh. Tok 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 bunyi saja kat rumah. Bunyi kat surah kita. Surah lain lewat bunyi. Bukan nak kata ni, maknanya susah nak istiqamah ni. Kan? Jangan bukan semua orang boleh buat. Nah, dalam keadaan seperti itu, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mu'minul qawiyyu khairan" Orang mukmin yang kuat ni lebih utama wa habbu ila Allah taala minal mu'mini dha'ifun. Wa fi kulli khair dia kata apa? Orang mukmin yang kuat lebih utama dan habballah Allah cinta kepada dia daripada orang mukmin yang lemah. Dia kata namun demikian ada kebaikan masing-masing. Maka naklah saudara pelihara segala perkara yang boleh mendatangkan manfaat kepada saudara. Mintalah pertolongan Allah SWT dalam melaksanakan tanpa malas. Lepas tu kita selalu doa pagi. Allahumma inna na'uzubika minal hammi wal hazal. Wa na'uzubika minal ajzi wal kasal. Jauhkan daripada sifat malas. Dia kata apa? Jika saudara gagal sebab suatu sebab yang telah ditakdirkan oleh Allah SWT. Apa yang Allah kendaki pasti akan berlaku. Awas. Jangan saudara suka sebut jikalau. Nah, sebab tu, pujangga selalu sebut. Ni, dinasihatkan dalam kitab yang lain bagaimana pujangga sebut dia kata apa ni ulama-ulama juga sebut dia kata orang yang malas dan suka berlengah-lengah adalah orang yang membuat orang di sekitarnya tertanya-tanya dan menderita kesedihan sedangkan orang yang serius bekerja orang yang tahu bagaimana sepatutnya hidup bagaimana mendapat kebahagiaan hindarilah kata pengandaian kalaulah Maka jikalau lah Nantilah menangguhkan pekerjaan Dan menangguh kewajipan Kerana ia merupakan gagal Suatu kegagalan Kalau kita kata Allah Kalau saya buatlah sebelum PKP itu Ha tengok kan Kalau begitulah Kalau begini tak jadi ya? Tak jadi ha, Contoh kan? dia kata apa Tidak ada Ambillah keputusan dengan cepat Orang yang selalu menangguh-nangguh keputusan Dia kata Waktu yang lama Saya nak ambil cerita orang yang cepat ambil keputusan Iaitu cerita benar yang diriwayatkan uh, dia kata berlaku di Madinatul Munawwarah. Perselisihan di antara az ibnu bukan Az-Zubayr ibnu Awam. Az-Zubayr ibnu Awam ni uh, apa ni As-Sabirul uh, Asyarah ni 10 dimasuk juga ni sepupu Nabi. Anak dia Abdullah ibnu Zubayr al-Awam. Anak daripada perkongsian Zubayr ibnu Awam dengan Asma binti Abu Bakar. Asma binti Abu Bakar ni Bayangkanlah dalam keadaan dia mengandungkan Abdullah bin az ni ini dia dia dah hijrah sama seorang Sampai di pintu kota Madinah Al-Munawarah dan dia melahirkan Ibnu Zubair ini anak dia ni orang pertama yang ditahnik oleh Nabi SAW. alaihi wasallam. bayi yang mula-mula ni iaitu Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair ni dia ada satu kebun di Madinatul Munawarah. Kebun dia bersebelahan dengan kebun Muawiyah bin Sufyan. Anak daripada perkongsian Abu Sufyan dengan Hindun. Lalu Muawiyah ni masa duduk di Damsyik. Dah kebun sebelah. Suatu hari pekerja kebun Muawiyah pekerja ladang pergi masuk di ladang Az-Zubai Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair hantar surat. Wahai Muawiyah binti Hindun, iaitu anak kepada seorang yang telah memakan hati Hamzah bin Abdul Muttalib. Oh tengok, ayat dia tak cantik tu, kan? Lalu dia kata, aku ingin maklumkan pekerja kamu telah memasuki ladangku. Segera perintahkan dia keluar sebelum kamu terima akibat yang teruk. Bila sampai surat kepada Muawiyah. Apa Muawiyah buat? Muawiyah tengok surat tu, tunjuk ke anak dia Yazid. Yazid ni jenis tempo panah barang. Dia kata ya sediakan Ah ha, kita punya ha, ahli-ahli perang. pulang kita pergi serang. Ha, Abdul apa dia kata Abdul Ibn Zubair. Muawiyah nak ajar anak dia supaya sabar. As-sabirun, ciri-ciri orang salih. Lalu Muawiyah jawab cepat, Muawiyah jawab. Dia kata ke hadapan saudaraku Abdullah Ibn az Al-Awwam dia kata sesungguhnya seandainya dia kata Allah SWT anugerahkan seluruh kebun di kota Madinah ini daripada Damsyik sampai Madinah kepunyaan aku dengan kau sahaja nescaya aku serahkan kebun ini kepada kau nah, dia kata kan lalu dia kata jika surat ni sampai kepada kau maka kau ambillah kebun aku dengan pekerja-pekerja sekali apa az itu tu buat bila timur menangis keluar air mata Ha, lalu pergi terus pergi ke Damsyik cium kepala Muawiyah bin Abu Sufyan dia kata inilah sifat bangsa Quraisy dia kata yang mulia yang masih diwarisi oleh kamu dia kata. Nah, ha, satu cepat dia buat keputusan. Dia tak tangguh. Tidak berkata terima surat simpan-simpan dah. Nah, contoh eh. Dia kata apa lagi? Maka saudara hendaklah pelihara segala perkara yang mendatangkan manfaat. Dia kata, andai jikalau itu, andai itu biasanya disebutkan oleh orang malas yang tidak berupaya sentiasa melupakan amal kebajikan. Walhal dia boleh mengerjakannya. Tak boleh sebut. Kan? Kalau saya tak berhenti kerja bank dulu. Ah, tak, tak, boleh. Tak boleh macam tu. Kan? kena reda. Kan? sebab, sebab lebih ada kebaikan daripada apa yang kita buat. Nah, kita dah istiharah. Dah minta pada Allah SWT. Lepas tu.